keluarkan amaran cuaca waspada peringkat kuning dengan angin kencang dijangka berlaku di beberapa kawasan di Sabah pada esok dan Rabu. Ketua Pengarah Met Malaysia Jalan Simon dalam satu kenyataan berkata, kawasan berkenaan termasuk bahagian pantai barat Sabah iaitu daerah Papar, Penampang, Putatan, Kota Kinabalu, Tuaran dan Kota Belud. Bahagian lain pula melibatkan Kudat, pedalaman iaitu Kudat Penyu, Beaufort, Nabawan dan Labuan. Angin kencang 40 hingga 50 km sejam dengan ombak mencapai 3.5 meter dijangka boleh berlaku di perairan Sabah dalam tempoh itu. Menurutnya, cuaca buruk berkenaan boleh mendatangkan risiko limpahan air laut di pesisir pantai dan muara sungai kawasan terbabit. Hujan kuat guys, hujan kuat. Kuat angin guys, kuat angin. Guys, kilat lagi. Wah, bakso kilat. Kuat kilat guys, hujan, angin, ribut.